PKR membuka peluang kepada seluruh rakyat untuk menjadi calon parti itu pada pilihan raya umum ke-15. Timbalan Presiden PKR Rafizi Ramli berkata, mereka yang berminat menjadi calon termasuk media boleh mendaftar mencalonkan diri sendiri di www.calonkeadilan.org. Rafizi turut memaklumkan PKR menganggarkan sebanyak 10,000 penyertaan calon bakal diterima dari seluruh negara. Katanya proses pemilihan calon itu bertujuan menghapuskan unsur subjektif tetapi sebaliknya memberi tumpuan kepada objektiviti calon. Beliau berkata sungguh pun cara itu bersiko tetapi pihaknya akan cuba meyakinkan pengundi dalam penyenaraian calon terbaik untuk pilihan raya akan datang. Sementara itu, Rafizi turut mengumumkan pelancaran laman sukarelawan iaitu www.sukarelawankeadilan.org untuk persediaan menghadapi musim hujan yang bakal mendatang.